Tindakan tegas akan diambil termasuk ditukar jika mana-mana ketua polis negeri dan daerah yang gagal mengatasi masalah perjudian di negeri dan kawasan masing-masing. Terbaru misalnya, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun mengesahkan pertukaran Ketua Polis Daerah Gombak, ACP Ali Ahmad dalam tempoh 24 jam baru-baru ini berikutan kegagalan membanteras masalah judi di daerah itu. Selain ACP Ali, pertukaran itu juga dijangka turut melibatkan beberapa ketua polis daerah dan pegawai lain. Tegasnya, tindakan itu dilakukan sebagai pengajaran kepada ketua polis negeri dan daerah lain berhubung kegiatan itu. Saya dah bagi amaran tentang perkara-perkara yang apa dia melibatkan isu judi di, bukan saja di Gombak, bahawa di seluruh negara. Arahan demi arahan telah dibuat yang melibatkan CPO, CP, pegawai-pegawai yang mengendalikan urusan apa ni perjudian ni tadi, bukan mereka terlibat, maknanya mereka bertanggungjawab dari segi penugasan. Jadi kalau mereka tak comply, misalnya di Gombak ni, kita terpaksa mengambil sesuatu tindakan tegas lah. Susulan itu, satu perjumpaan akan diadakan bersama 157 ketua polis daerah seluruh negara minggu hadapan bagi membincangkan perkara tersebut. Beliau memaklumkannya dalam sidang media selepas merasmikan seminar polis Diraja Malaysia PDRM mendepani cabaran dalam kepolisan moden di Maktab PDRM Ceras. 34 individu termasuk 16 wanita ditahan polis dalam ops noda di empat premis urut di Desaru, Kota Tinggi, Johor kerana menjalankan kegiatan maksiat. 24 daripadanya warga tempatan, manakala 9 lagi merupakan warga Vietnam, Indonesia, China, Itali dan Singapura. Ketua Polis Daerah Kota Tinggi Superintenden Ashmun Bajah berkata serbuan bermula pukul 7 hingga 9 malam itu disertai Jabatan Siasatan Jenayah Johor, anggota Cawangan Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Tinggi serta Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Polis merampas 15 kotak berisi kondom, 11 gulungan tisu, 12 tuala mandi, 11 minyak losyen, 1 buku kira-kira perniagaan dan helaian kertas tercatat jumlah pelanggan. Turut dirampas wang tunai berjumlah RM1,134. Kesemua tahanan berusia lingkungan 20 hingga 60 tahun itu kemudian dibawa ke IPD Kota Tinggi dan direman 4 hari bermula hari ini hingga Ahad ini untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 372B Kanun Keseksaan dan 373 Kanun Keseksaan, Seksyen 55B dan 6(1)(C) Akta Imigresen 1959-63 serta Seksyen 6 Enakmen Negeri Johor. Ibu bapa diminta agar tidak menggunakan kaedah rawatan tradisional sekiranya mendapati anak mereka dijangkiti wabak penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD. Sebaliknya, menurut Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye, mereka perlu kanak-kanak tersebut berjumpa doktor terlebih dahulu bagi mengenal pasti tahap jangkitan yang dialami. Jelas beliau, kebanyakan jangkitan HFMD tidak serius dan boleh pulih sendiri. Ini memang ada cara tradisional yang berlainan lah, tengok latar belakang lah. Yang paling penting, jaga kebersihan. No matter how you wash, make sure it's clean. Bila kanak-kanak ada disyaki jangkitan sakit, yang pertama jumpa doktor. Paling utama adalah untuk mengenal pasti sama ada jangkitan itu serius ataupun tidak. Beliau berkata demikian ketika merasmikan persidangan saintifik pakar-pakar perubatan keluarga ke-21 di Pusat Konvensyen Ipoh ICC Perak. Setakat ini terdapat 2 kematian disebabkan jangkitan HFMD. Mengulas mengenai cadangan penggunaan vaksin dari luar negara bagi mencegah HFMD, beliau berkata perkara itu tidak dapat dilaksanakan dalam masa terdekat kerana perlu melalui proses pembangunan terlebih dahulu.
Sementara itu, di Pahang, 225 murid di seluruh negeri itu dikesan mengidap HFMD dan diberi cuti kuarantin bagi membendung penyakit itu daripada terus merebak. Pengarah Pendidikan Pahang, Dr. Tajuddin Muhammad Yunus berkata, penyakit itu mula dikesan di kalangan pelajar sekolah pada 13 Julai lepas dan telah merebak ke 73 buah sekolah, membabitkan 225 pelajar di semua 11 daerah di negeri ini. Menurut Dr. Tajuddin, berdasarkan catatan sehingga semalam, murid sekolah rendah merupakan bilangan paling ramai yang menghidap HFMD, membabitkan seramai 156 murid. Manakala di kalangan prasekolah, 67 murid telah dikesan dan dua orang lagi membabitkan pelajar sekolah menengah. Beliau berkata Jerantut merupakan daerah paling ramai yang dikesan HFMD dalam kalangan murid sekolah yang melibatkan sebanyak 108 orang daripada 10 buah sekolah. Katanya daerah Bentong dan Kuantan masing-masing mencatatkan 24 pelajar terkena jangkitan penyakit itu daripada 11 sekolah di setiap daerah berkenaan. Manakala di Temerloh, 16 murid di 9 sekolah, Maran 15 murid di 8 sekolah, Raub 9 murid di 6 sekolah, daerah Lipis 9 murid di 4 sekolah, Bera 8 murid di 3 sekolah, Pekan 7 murid di 6 sekolah, Rompin 4 murid di 4 sekolah dan Cameron Highlands seorang murid di sebuah sekolah. Dr. Tajuddin berkata kesemua pelajar yang dikesan mengalami HFMD itu telah dibenarkan bercuti sehingga keadaan pulih sepenuhnya. Setakat ini katanya tiada penutupan sekolah dibuat berdasarkan kes-kes HFMD yang dikesan membabitkan 73 buah sekolah di seluruh Pahang itu. Manakala di Johor, 39 tadika ditutup sejak Januari hingga Julai lepas. Serentak dengan arahan penutupan itu, kesemua pengusaha tadika yang terlibat diarahkan mengambil tindakan dengan menjalankan kerja-kerja pembersihan di tadika masing-masing sepanjang tempoh berkenaan. Dan sepanjang Januari hingga bulan lepas juga, 2,262 kes HFMD dicatatkan di Johor dengan peningkatan 37% berbanding tempoh sama tahun lalu. Exco Pertanian, Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri Sahrudin Jamal menegaskan pembersihan tadika dilaksanakan itu bagi memastikan virus penyakit HFMD tidak merebak kepada lebih ramai kanak-kanak di tadika tersebut. Ini memandangkan lebih dua kanak-kanak di setiap tadika berkenaan dijangkiti HFMD. Dalam tempoh yang tertentu, dia akan dibenarkan untuk buka semula. Biasa kadang-kadang setelah 5 hari ataupun dengan boleh dibuka segera dengan syarat dia mesti dah bersihkan kawasan sekolah tu dan ruangan tempat kanak-kanak itu belajar lah. Sejak Januari hingga bulan lepas, 2,262 kes HFMD dicatatkan dengan peningkatan 37% berbanding tempoh sama tahun lalu. Jelasnya lagi, kerajaan negeri akan terus mempertingkatkan usaha menangani penularan virus berkenaan di Johor. Beliau yang juga ADUN Bukit Kepong menyatakan demikian selepas menjadi tetamu bicara YB bersama Johor FM di Johor Bahru. Serentak dengan itu juga, ibu bapa terutamanya dinasihat tidak memandang rendah penularan virus dan terus menjaga kebersihan serta alam sekitar. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali menolak sekeras-kerasnya dakwaan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bahawa Kerajaan Selangor akan mengambil alih syarikat pengeluaran air Selangor Sendirian Berhad Splash dengan nilai RM2.7 bilion. Hakikatnya, tegas beliau, rundingan masih lagi berlangsung antara pihak berkaitan. Tapi yang penting ialah kita kena jaga kepentingan pengguna, iaitu rakyat Selangor, dan tidak dibebankan dengan kadar tarif yang tinggi untuk membiayai proses pengambilalihan syarikat Splash. Datuk Seri Muhammad Azmin yang juga bekas Menteri Besar Selangor berkata demikian di lobi Parlimen. Dakwaan Datuk Seri Najib dilakukan ketika beliau berkempen untuk calon BN bagi pilihan raya kecil Sungai Kandis di Bandar Putra malam tadi. Kami tidak sesekali takut atau patah semangat untuk terus bantu rakyat Gaza lagi selepas ini. Itu tekad dan luahan Profesor Madya Dr. Muhammad Afandi Saleh yang menyertai misi penghantaran ubat-ubatan dan barangan keperluan ke Gaza melalui flotilla Right to a
to a just future for Palestine yang ditahan tentera Israel baru-baru ini. Kepulangan beliau di Terengganu disambut lebih 100 sahabat handai juga sanak saudara yang menanti di lapangan terbang Sultan Mahmud Kuala Nerus. Beliau yang juga timbalan dekan Fakulti Undang-Undang dan Hubungan Antarabangsa Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA berkata, misi berkenaan adalah sangat berjaya. Kejayaan menyampaikan mesej kepada seluruh dunia bahawa sekatan Israel terhadap Gaza merupakan satu tindakan yang sangat kejam dan perlu dihentikan dengan segera. Semangat juang tinggi dalam kalangan masyarakat bukan Islam terhadap misi itu sangat menyentuh perasaan beliau. Menurut Dr. Muhammad Afendi, kezaliman di Gaza bukan lagi sekadar isu agama, malah ia melibatkan isu kemanusiaan. Cuba mempertahankan pintu masuk, beberapa orang telah dikena renjatan dan kami berjaya sampai ke 40 batu nautika hampir kepada Gaza. Jadi 9 batu nautika itu adalah satu perjuangan mereka ni untuk pergi sejauh masa sehampir muka kepada Gaza. Itu saya rasa cukup satu yang saya rasa orang bukan Islam buat sesuatu yang kepada orang Islam, satu benda yang cukup luar biasa. Beliau berkata demikian selepas ditemui pemberita di Kuala Nerus. Sepasang suami isteri dihadapkan ke Mahkamah Session Temerloh berhubung kes penipuan pakej umrah yang melibatkan kerugian sebanyak RM53,224 pada Mei hingga Julai tahun lalu. Tertuduh Ishak Abu Hassan, 40 tahun dan Elmiru Syuda Amirudi, 27 tahun mengaku tidak bersalah selepas setiap mereka dibacakan 5 pertuduhan di hadapan penolong kanan pendaftar TPC. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh telah melakukan kesalahan berkenaan antara Mei hingga Julai tahun lalu di dua lokasi iaitu Balai Raya Felda Lakum dan Sekolah Agama Rakyat Felda Lakum Lancang di Temerloh. Ishak didakwa mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan kerana telah memperdaya pembayaran pakej umrah berjumlah RM53,224. Manakala isterinya didakwa mengikut Seksyen 109 Kanun Keseksaan dibaca bersama 420 akta sama kerana bersubahat. Jika disabit kesalahan, kedua-duanya boleh dikenakan hukuman penjara maksimum 10 tahun dan sebat dan boleh dikenakan denda. Mahkamah kemudian menetapkan jaminan sebanyak RM5,000 kepada kedua-dua tertuduh bagi setiap pertuduhan. Tertuduh juga dikenakan syarat tambahan penahanan pasport dan melapor diri di Balai Polis Sungai Buloh Selangor secara bulanan sebelum 10 hari bulan sehingga kes selesai. Kerajaan Negeri Perak tekad untuk tidak mengeluarkan sebarang lesen konsesi balak yang baru buat masa ini. Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu berkata, langkah tersebut bagi memastikan kelestarian dan kehijauan alam sekitar terpelihara. Bagaimanapun, Ahmad Faizal berkata, sekiranya projek pembalakan yang diluluskan pentadbiran terdahulu dihentikan serta-merta, kerajaan negeri kini bakal berdepan saman dengan jumlah yang tinggi. Apa yang telah diluluskan sebelum ini, kita tak dapat nak elakkan kerana saya fikir apabila mereka pembalak ini telah membayar premium dan sebagainya, kerajaan negeri akan menghadapi masalah lah kalau kita mengarahkan stop work ataupun mengarahkan berhenti kerja. Beliau menyempurnakan program penanaman pokok gaharu dan penyerahan uniform sekolah untuk anak-anak orang asli belum Temenggor degree. Mengulas lanjut, Faizal turut memberitahu beliau akan bertemu dengan Jabatan Perhutanan Negeri untuk membincangkan isu-isu berkaitan aktiviti pembalakan di Perak. Melaka mahu terus mendalami kepakaran teknologi dari Belanda terutama dalam bidang penambakan laut, pelabuhan dan pengurusan bencana alam. Ketua Menteri Melaka Adli Zahari berkata, Belanda mempunyai kepakaran dalam tiga bidang berkenaan yang perlu dimanfaatkan oleh negeri itu. Bahawa Belanda adalah salah satu di antara bandar pelabuhan terbesar dunia. Jadi teknologi ini juga adalah perkara yang kita bincangkan di mana mungkin kita boleh bekerja dengan lebih lanjut supaya pertama kita boleh belajar daripada Belanda sendiri dan dalam masa yang kedua teknologi itu boleh dipindahkan ke sini melalui
syarikat-syarikat yang telah terlantik untuk buat kerja-kerja penambahan dan pembangunan di pelabuhan-pelabuhan di Melaka ini. Beliau ditemui media selepas menerima kunjungan Duta Belanda Karen Mosen-Lechner di pejabatnya di Sri Negeri Aikroh semalam. Menurut Adli, Melaka sememangnya telah mengambil perunding dari negara berkenaan untuk terlibat dalam projek penambakan laut di negeri itu. Beliau berkata, Belanda yang sebahagian besar kawasannya merupakan kawasan tambakan laut mempunyai pengalaman luas dalam bidang tersebut. Jelasnya lagi, Melaka berminat mempelajari kepakaran Belanda dalam menguruskan bencana banjir. Tambah Adli, Belanda mempunyai teknologi termaju berbanding negara lain dalam mengawal bencana berkenaan di negara itu yang wajar dicontohi Melaka. Dalam pada itu, Ketua Menteri Melaka Adli Zahari juga mengarahkan semua permohonan penambakan laut daripada syarikat konsesi penambakan laut di Perairan Melaka perlu disertakan pelan pembangunan yang dirancang berkuat kuasa serta merta usaha berkenaan bagi memastikan pembangunan yang dijalankan di kawasan tambakan teratur sekaligus mengelakkan projek-projek terbengkalai. Asal dan Ketua Menteri Melaka Adli Zahari berkata syarikat-syarikat konsesi yang diberi kelulusan untuk melaksanakan projek itu juga perlu meletakkan penanda kawasan atau koordinat kawasan yang diluluskan. Ini bagi memudahkan pemantauan aktiviti penambakan dilakukan oleh pihak berkuasa. Katanya projek-projek tambakan laut yang sudah diluluskan setakat ini sebahagiannya telah berjaya disiapkan mengikut jadual. Jadi pemantauan akan terus kita buat dan bagi mereka yang mengikut jadual, kita akan berbincang untuk melihat pelan pembangunan. Walaupun penambakan itu mengikut jadual, tapi asasnya pembangunan itu yang paling penting, bukan sekadar penambakan itu. Jadi kita akan melihat pelan pembangunan bagi kawasan yang sudah ditambak. Bagi kawasan yang masih lagi dalam tambakan yang tidak mengikut jadual, kita akan bagi peringatan. Dan kita akan lihat balik jadual asal dan pemantauan ini akan terus kita buat. Kerana kita hari ini memang kita akan lihat balik fokus kita adalah pembangunan di kawasan-kawasan yang sudah dan sedang ditambak. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam sidang media mesyuarat Exco Kerajaan Negeri Melaka di Sri Negeri Aikroh. Kerajaan Negeri Johor dan Ukraine pula akan membentuk kerjasama perdagangan dua hala untuk meningkatkan jalinan ekonomi, tumpuan kepada peningkatan hasil pertanian menerusi perkongsian teknologi pertanian diharap bakal memberi manfaat kepada kedua-dua negara. Menteri Besar Johor Dato' Osman Sapian berkata teknologi moden itu mampu memangkinkan kepelbagaian tanaman selain kelapa sawit yang diusahakan di negeri ini. Kita harap kerajaan Ukraine melalui duta ini akan melihat potensi perdagangan pelaburan ini yang boleh dibuat dan dibawa ke negeri Johor khususnya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan pertemuan bersama Duta Besar Ukraine di Kota Iskandar, Nusa Jaya. Penekanan dalam bidang pertanian diberi keutamaan dalam memajukan pertanian moden khususnya di Segamat, Keluang dan Mersing. Potensi perkembangan sektor pertanian bukan hanya memenuhi pasaran domestik, malah boleh dikembangkan ke pasaran luar negara. Ukraine antara negara pengeluar utama di dunia bagi tanaman bali, gandum dan biji bunga matahari. Sejak 4 tahun lalu, lebih 300 penduduk Baruh Tok Jiring, Kuala Nerus, Terengganu trauma setiap kali tiba musim tengkujuh. Penduduk lebih bimbang sekiranya Bah Besar 2014 berulang kerana ketika bencana itu, separuh daripada Taman Perumahan Tanjung Damai yang dulunya kawasan sawah tenggelam. Azila Maksani di Kuala Terengganu ada perincian kebimbangan penduduk itu. Semuanya gara-gara projek tebatan banjir di kawasan tersebut yang bermula Mac 2015 tertunda kerana masalah pengambilan tanah penduduk. Setakat ini hanya 40 lot tanah selesai proses ambil alih. Masih berbaki 107 lot tanah yang sedang dalam proses ambil alih dan pembayaran pampasan. Pegawai daerah Kuala Nerus, Datuk Tengku Faruk Tengku Husin berkata 64 lagi lot sedang dalam proses perbicaraan sehingga September. Sebenarnya kita berpandukan kepada peruntukan yang diturun daripada pihak kerajaan negeri yang diturun secara berperingkat-peringkat. Untuk setakat ini 40 lot telah pun selesai
dan pembicaraan yang seterusnya telah pun juga selesai bicara sebanyak 109 lot dan sehingga 28 nanti sehingga 12 September nanti akan kita teruskan proses perbicaraan sebanyak 64 lot lagi. Manakala 22 lot telah di-realign balik oleh pihak JPS sebagai pegawai yang menjaga projek ini. Penduduk berharap projek tebatan banjir bernilai RM87 juta itu boleh disiapkan secepat mungkin setelah terbengkalai selama 3 tahun. Jadi saya yakin dan percaya isu papasan yang perbicaraan ini akan selesai dalam masa yang terdekat ini. Projek tebatan banjir Baruh Tok Jiring sepatutnya diserahkan kepada kerajaan negeri Mac lalu namun tertunda kerana masalah pengambilalihan tanah itu. Kita di peringkat negeri insyaAllah akan selesaikan perkara ini kerana kita dimaklumkan tadi bahawa lebih kurang separuh lagi lot-lot tanah yang tidak dapat diselesaikan. Memang masalah lah kerana kawasan sini dikatakan menghadapi banjir boleh dikatakan tiap-tiap tahun lah. Kerana kawasan semula jadi di sini adalah kawasan yang agak rendah. Projek yang sudah siap 50% ini dijangka siap sepenuhnya Mac tahun depan, terutama melibatkan kawasan tadahan Sungai Baruh Tok Jiring fasa 1 Kuala Nerus. Nur Azlan Mohd Sani bersama juru kamera Nur Atika Jusoh untuk berita RTM. Berbaki satu hari lagi sebelum 11.59 malam esok sebelum tamatnya tempoh berkempen bagi pilihan raya kecil di kawasan N49 Sungai Kandis, kedua-dua calon Pakatan Harapan dan BN terus giat melakukan lawatan ke tempat-tempat dikunjungi orang ramai. Kedua-dua calon selain memperkenalkan diri, kempen hari-hari terakhir disifatkan sebagai simbol solidariti dan kerjasama erat antara semua jentera dan gerak kerja parti. Calon PH Muhammad Zawawi Ahmad Mughni, 48 tahun, hari ini turun padang memulakan kempennya seawal 5.30 pagi menunaikan solat subuh di Masjid Sungai Kandis. Selepas itu, calon dari parti PKR itu lebih dikenali Ustaz Zawawi yang merupakan anak tempatan menikmati sarapan pagi bersama penduduk di situ di Jalan Sungai Kandis. Sejam kemudian, Ustaz Zawawi menyertai rakaman Selamat Pagi Malaysia dalam program Yok Monjong Sungai Kandis, iaitu pertandingan memasak makanan Jawa anjuran RTM. Bertempat di Dewan Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA, Muhammad Zawawi kemudiannya mengadakan sidang media harian jam 11 pagi di tempat tersebut. Di tempat yang sama, pada sebelah petangnya, Muhammad Zawawi bersama penduduk tempatan menyertai program Rewang Nasi Ambeng di Kampung Jawa. Pada jam 6 petang, kempen calon PH turut dihangatkan lagi dengan menampilkan kehadiran penasihat DAP Lim Kit Siang dalam program Kopitian Talk. Dan pada sebelah malamnya pula, calon PKR itu akan bersama Ketua Umum PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim menghadiri majlis makan malam disusuli ceramah khas beliau di Persatuan Penganut Dewa Su Gui Miao, Taman Jati Klang. Sementara itu, calon BN, kempen Datuk Lokman Nur Adam hari ini juga tidak berbanyak beza dengan hari-hari sebelum ini dengan mengadakan sidang media harian di Pejabat UMNO bahagian Kota Raja, Kota Kemuning, Shah Alam. Sidang media Datuk Lokman turut dihadiri bekas Menteri Besar Negeri Sembilan yang juga timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan. Terdahulu, seawal jam 8.30 pagi, Datuk Lokman sempat beramah mesra dengan penduduk tempatan di kawasan gerai Majlis Perbandaran Klang, Sri Sarawak dan Sri Damak. Dan dalam pada itu, isu-isu lokal terus mendapat perhatian calon Pakatan Harapan PH Muhammad Zawawi Ahmad Mughni menjelang hari-hari terakhir kempen. Kali ini, beliau mengutarakan cadangan untuk membina kira-kira 500,000 unit rumah Selangorku di bawah harga RM300,000 di Johan Setia yang merupakan lokasi strategik. Komitmen itu selepas mengambil kira pandangan penduduk setempat bagi mengatasi masalah kekurangan kediaman di kawasan berkenaan. Saya telah mempunyai beberapa perancangan bagi mengatasi masalah perumahan ini. Antaranya termasuklah yang pertama, saya akan cadangkan supaya kerajaan negeri membina lebih banyak rumah Selangorku, khususnya di kawasan perumahan baru. Keutamaan juga akan diberikan kepada anak jati dari kawasan Dun Sungai Kandis
untuk memiliki unit kediaman itu. Dalam masa sama, beliau menyarankan kepada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT untuk terus mempertingkat usaha membina lebih banyak projek rumah prima, terutamanya golongan muda. Muhammad Zawawi juga menggalakkan pemilik tanah persendirian membina projek perumahan joint venture dengan syarikat swasta dengan membina lebih banyak unit kediaman mampu milik. Selain itu, calon PKR ini turut mencadangkan akses pembiayaan pinjaman lebih mudah dan mewujudkan data lebih terperinci mengenai permintaan serta penawaran rumah kediaman di Dun Sungai Kandis. Program tradisi Jawa Yok Monjong at Sungai Kandis yang berlangsung di Dewan MBSA antara yang mewarnai hari ke-13 kempen Muhammad Zawawi. Lebih menarik, calon PH itu menunjukkan kemahiran memasak dengan demonstrasi memasak sambal tahun kulit lembu yang popular dalam kalangan masyarakat Jawa. Melihat sambutan positif yang diterima, beliau berhasrat menjadikan Dun Sungai Kandis hub makanan tradisi Jawa bagi membolehkan masyarakat menikmati makanan Jawa asli. Program yang berlangsung telah mendapat 45 penyertaan penduduk tempatan dalam memperkenalkan pelbagai menu masakan Jawa, antaranya nasi ambeng, ayam kampung masak ungkep serta pecel Jawa. Pertandingan 100 masakan Jawa ini secara tidak langsung bagi memperkenalkan masakan tradisi masyarakat Jawa di Dun Sungai Kandis. Kita ke Sabah dahulu untuk lintas langsung. Terima kasih Nur Lela di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan merancang mewujudkan penempatan penduduk yang lebih tersusun dan terancang. Perancangan tersebut termasuk menyediakan kemudahan prasarana lengkap, selamat dan berkualiti kepada kehidupan rakyat. Menterinya yang juga Timbalan Ketua Menteri Dato' Haji Zaujan Sambakung berkata agenda itu merupakan fokus utama dalam memastikan kawasan perkampungan termasuk perkampungan Setinggan di seluruh negeri berada dalam keadaan selesa dan memenuhi kehendak masyarakat. Antara target utama saya, sasaran saya ialah kita akan membina penempatan yang tersusun. Bukan sahaja rumah tetapi lengkap dengan kemudahan-kemudahan yang ada di persekitaran itu. Kalau kerana ada rumah, sekolah tidak ada, tempat kerja tidak ada, dewan-dewan tertentu untuk riadah tiada. Ini yang saya kata, perlu ada perancangan. Dato' Zaujan bercakap demikian selepas meninjau lokasi kebakaran Kampung Air Hujung Semporna dan menyampaikan bantuan kepada penduduk terlibat yang kini ditempatkan di Dewan Arena Belia Semporna. Dalam perkembangan berkaitan, beliau menasihati masyarakat agar memainkan peranan membantu kerajaan dalam aspek keselamatan termasuk kebakaran serta bencana. Ia penting agar masyarakat terdidik untuk menjaga keselamatan dan tidak menyerahkan tanggungjawab kepada pasukan bomba semata-mata. Dalam pada itu, Dato' Zaujan turut menyambut baik cadangan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia untuk mewujudkan balai bomba di setiap perkampungan atas air di negeri ini berikutan insiden kebakaran melibatkan perkampungan atas air yang kerap berlaku sejak akhir-akhir ini. Dalam kejadian kebakaran petang Selasa lepas, sebanyak 105 rumah di Kampung Air Hujung Semporna musnah menyebabkan hampir 1,000 orang kehilangan tempat tinggal. Sabah bercadang untuk menjadikan sektor pengangkutan kereta api sebagai satu pengangkutan awam khususnya untuk perkhidmatan kargo di negeri ini. Cadangan itu akan dikemukakan kepada Kerajaan Persekutuan untuk pertimbangan selanjutnya. Menurut Menteri Pembangunan Infrastruktur Negeri Datuk Peter Anthony, bagi tujuan itu, kementeriannya akan memastikan kualiti perkhidmatan kereta api di Sabah setanding dengan Semenanjung. Antara laluan di cadang ialah bermula dari Belalap, Tenom, Beaufort, Tuaran, Kudat, Pitas dan Tawau. Kita tidak lagi mengharapkan jalan raya yang sedia ada ini, terutamanya mengangkat kargo atau kapasiti minyak dan sebagainya ini yang selama ini terlalu membebankan Jabatan Kerja Raya, merusakkan jalan-jalan disebabkan kapasiti angkatan yang begitu berat melebihi muatan dan sebagainya itu. Beliau berkata demikian selepas taklimat di Jabatan Air Daerah Papar di Papar mengenai isu landasan di Sabah yang menggunakan bahan kayu kurang berkualiti. Datuk Peter meminta pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk menyiasat perkara tersebut.
Beliau tidak mahu tindakan sedemikian akan memburukkan imej Sabah seterusnya menjejaskan perkhidmatan kereta api di negeri ini. Sementara itu, mengenai balas landasan kereta api yang terjatuh di pelabuhan Sepanggar Julai lepas, kini ditempatkan di stor kereta api Kinarut. Datuk Peter memaklumkan balas tersebut harus dikembalikan kepada pengilang untuk dibaik pulih atau diganti sebelum diserahkan semula kepada Jabatan Kereta Api Negeri Sabah. Dalam kejadian Julai lalu, sebuah balas landasan kereta api terjatuh ketika kerja-kerja pemenggahan di Pelabuhan Sepanggar. Bagaimanapun, pekerja sempat melarikan diri. Detik cemas itu sempat dirakam dan ditular dengan dakwaan kereta api terjatuh. Perpaduan rakyat pelbagai kaum di negeri ini diharap akan terus terjalin serta diperkukuh menerusi penganjuran sesuatu perayaan suku kaum di Sabah. Ini termasuk perayaan Pesta Magahau yang mampu menghimpun semua kaum untuk bersama-sama meraikannya sekaligus dapat menyatupadukan suku kaum di negeri ini. Berucap merasmikan Pesta Magahau peringkat negeri di Puruvan Square Matunggung, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal berkata, perayaan terbesar dalam kalangan masyarakat rumus ini juga akan dapat mengukuhkan keharmonian kaum di Sabah. Teks ucapan dibacakan timbalannya yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri, Datuk Haji Jaujan Sambakong. Dalam sidang media, kemudiannya Datuk Jaujan menyatakan kebudayaan etnik suku kaum Rungus Matunggung antara hazanah negeri yang berpotensi diketengahkan sebagai destinasi pelancongan di daerah ini. Ia sekaligus dapat menyumbang kepada peningkatan ekonomi selain mewujudkan peluang pekerjaan kepada masyarakat setempat. Sesuai dengan kemajuan hari ini perlu ditingkatkan. Bagi pihak kerajaan akan melihat keperluan prasarana di Matunggung ini untuk tempat mereka supaya ia lebih selesa lagi, dan saya yakin kalau tempat ini selesa cukup dengan prasarana dia akan jadi tumpuan. Tambah Datuk Jaujan, kerajaan juga akan terus membangunkan potensi semua daerah secara seimbang agar tiada daerah yang ketinggalan dalam menikmati pembangunan dan kemajuan ekonomi. Seramai 150 bakal haji dari Sabah berlepas ke Ibu Negara dari Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu, KKIA, kira-kira 2 pagi tadi untuk menunaikan ibadah haji di Tanah Suci Mekah. Kumpulan kedua jemaah haji berkenaan kemudian berlepas dari Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, ke Jeddah pada 5.50 pagi dan tiba pukul 3 petang tadi. Beberapa jemaah haji warga emas yang ditemui nyata gembira dan teruja kerana dapat menunaikan haji tahun ini. Seronok sudah, bagus, gembira. Sepuluh tahun juga menunggu. Gembira aku sekarang ini pasal aku dapat menunaikan haji lah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada tahun ini saya bersama isteri, pakcik dan kakak. Dan kakak sepupu terpilih untuk menunaikan fardu haji. Sementara itu, pengarah tabung haji Sabah Datin Hajah Nurlaila Said meminta kerjasama daripada jemaah haji kumpulan ketiga untuk melapor diri pada waktu yang ditetapkan bagi membolehkan pemeriksaan awal dilakukan. Saya mohon jasa baik untuk melapor diri pada waktu yang telah pun ditetapkan, dan iaitu pada pukul 8.30 malam, insyaAllah. Ya, pukul 8.30 malam. Dan melapor diri dan terus masuk ke stesen berlepas kita lah di Tabung Haji Hotel. Datin Hajah Nurlailah ditemui RTM sempena keberangkatan jemaah haji Sabah di Tabung Haji Kota Kinabalu. Lebih 1,000 jemaah haji Sabah menunaikan rukun Islam kelima itu di Tanah Suci Mekah tahun ini dengan penerbangan pertama berlepas Isnin lalu. Sementara itu, Wakil Rakyat Tanjung Batu Datuk Hamisah Samad menasihati bakal haji dari Tawau agar sentiasa berdisiplin dan mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan Kerajaan Arab Saudi sekaligus menjaga nama baik negara sepanjang berada di Tanah Suci. Datuk Hamisah yang ditemui pemberita RTM di lapangan terbang Tawau juga berharap bakal haji berkenaan supaya mengutamakan kesihatan semasa mengerjakan ibadah haji. Mereka haruslah juga mendengar peraturan nasihat daripada tabung haji, kerana kita dari sini membawa nama negara kita Malaysia, dan di Arab Saudi pun tahu bahawa rakyat Malaysia ini terkenal dengan disiplin. Sementara itu, bakal haji yang ditemui bersyukur kerana terpilih untuk menunaikan rukun Islam kelima itu. Saya sangat-sangat bersyukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala
kerana terpilih bersama isteri dan bapa saya untuk menunaikan haji pada tahun ini. Lebih kurang dalam 10 tahun baru dapat sampai giliran untuk menunaikan ibadah haji. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena terpilih sebagai Dufuyur Rahman. Semoga semua jemaah haji pada tahun ini mendapat haji yang mabrur, insyaAllah. Kami telah menunggu 10 tahun ya, baru dapat tawaran ini. Semua istri, insyaAllah. Seramai 251 bakal haji dari Tawau terpilih menjalani ibadah haji musim ini. Baik saudara, sekian dulu bahan berita N5 dari Sabah petang ini. Kembali bersama Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan. Imran, terima kasih. Baiklah, untuk perkembangan di bumi Kenyalang pula, kita terus saja bersama Damia Cassandra Manja. Jadi silakan Damia. Baik, terima kasih Nurila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bandaraya Kuching bakal melalui satu lagi transformasi dengan pelaksanaan pelan pembaharuan bandar. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, di bawah pelan tersebut, beberapa kawasan yang usang di Bandaraya Kuching akan dibangunkan semula. Ke arah itu, katanya kerajaan negeri akan bekerjasama dengan pihak swasta yang berpengalaman dalam bidang tersebut dan pada masa sama bersedia untuk menyalurkan peruntukan. Malah kedua-dua Datuk Bandar bagi kawasan utara dan selatan turut diberikan misi untuk mempelajari cara membangunkan bandar moden daripada negara luar. Mengambil contoh kawasan padungan antara yang akan melalui proses itu, ia akan diubah menjadi sebuah kawasan yang lebih bersemangat daripada yang bersifat konvensional. Di samping itu, jejak warisan juga akan dilaksanakan di Bandaraya Kuching sebagai pendekatan industri pelancongan negeri. Jelas Datuk Petinggi Abang Johari, pelaksanaan itu melibatkan menaik taraf kampung-kampung Melayu di kawasan bandar, Fort Margaretha dan Dewan Undangan Negeri Dun Baharu. Tambah beliau, air pancutan berirama turut akan dibina berhampiran Jambatan Daruhana sekaligus melengkapi keindahan jambatan itu termasuk laluan jejak warisan. Ketua Menteri berkata demikian pada majlis perasmian Jubli Mutiara 30 tahun Bandaraya Kuching dan Pesta Ria Kuching 2018 di panggung Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS. Sementara itu, Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS menyasar untuk menjadi sebuah pihak berkuasa tempatan yang boleh dipercayai dan sebagai tempat bergantung rakyat. Datuk Bandar Kuching Selatan, Datuk James Chan berkata, MBKS bersedia untuk melaksanakan tanggungjawab di luar aktiviti terasnya. Menjadi dekat kepada rakyat, ujarnya MBKS akan memastikan bahawa dasar-dasar kerajaan disebar dengan tepat, menonjolkan faedahnya kepada rakyat dan amalan penguatkuasaan yang betul. Tambahnya, MBKS akan terus berkhidmat kepada orang ramai dengan syarat masyarakat juga menjaga Bandaraya Kuching. Manakala Dato' Bandar Kuching Utara, Dato' Abang Abdul Wahab Abang Julai dalam ucapannya memberitahu, DBKU kini sedang merangka pelan penamabaikan Cantik, Bersih dan Selamat CBS 2.0 yang mana pelan 5 tahun itu akan dilancar pada tahun depan. Ujarnya, beberapa inisiatif sedang diusahakan oleh DBKU bagi kesejahteraan Bandaraya Kuching. Antaranya zon bebas asap rokok di semua premis makanan, projek menambah baik dan mencantikkan tebingan Kuching serta melaksanakan aktiviti sukan yang menjurus kepada mempromosi pelancongan sukan. Jelasnya beberapa kejayaan telah dicapai di BKU di bawah pelaksanaan CBS tersebut. Kira-kira 50 buah rumah di kawasan Keluru Bekenu di Miri masih dinaiki air berikutan hujan lebat dan limpahan air dari Sungai Keluru berdekatan. Tinjauan RTM di Kampung Keluru Jaya mendapati kawasan rendah masih digenangi air dan beberapa buah rumah dinaiki air lebih 1 meter manakala sebahagian laluan jalan raya turut ditenggelami air. Penduduk yang ditemui memberitahu paras air naik secara mendadak bermula pukul 7 malam tadi sehingga awal pagi ini, namun paras air dilaporkan beransur surut pada tengah hari. Ada air, 5 kaki ada.
Kena aing lebih jarang lah. Jarang. Baru tahunan ni. Jarang. Sementara itu, Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba 1 Lo Poh Kiong memberitahu banjir kilat yang melanda Miri semalam dilaporkan telah surut di kebanyakan kawasan termasuk Taman Tunku, Sungai Rait dan Laluan Pen Borneo berhampiran Taman Negara Bukit Lambir. Manakala, laluan Simpang Kabuluh Beraya Bekenu yang terputus hubungan semalam sudah surut dan boleh dilalui semua kenderaan sekitar pukul 10.30 pagi tadi. Pernah menjadi lokasi sensitif bagi perisik pengganas komunis, pekan Batu Tujuh yang menghubungkan Kuching dengan dunia luar merupakan antara kawasan hitam pada zaman darurat komunis. Tali barut komunis yang beroperasi dalam kalangan orang awam merupakan cabaran bagi pasukan Kor Angkut Angkatan Tentera Malaysia ATM ketika itu sebelum melancarkan sebarang pergerakan. Wartawan Sadikin Barin mengupas era ancaman komunis yang pernah berlaku di Bumi Kenyalang. Peranan Kor Angkut penting dalam pasukan tentera, malah dunia ketenteraan meletakkan sistem pengangkutan ketenteraan sebagai agenda utama dalam penyelidikan dan pembangunan R&D. Isnin Saleh mungkin nama yang tidak pernah didendangkan, namun antara individu berperanan penting memastikan setiap wira tempur sampai ke lokasi. Veteran tentera berusia 78 tahun yang berasal dari Johor kini menetap di Kampung Nombor 6 Kuching tidak pernah melupakan setiap operasi penghantaran pasukan tentera. Tak jadi konvoi, saya sebiji kereta, lori, terpaksa pergi. Pergi dia itu, saya brief yang 8 orang tu dengan pemandu seorang tu, saya brief dia kalau berhenti, mana ada sesuatu hal, kalau macam dekat ferry ke, kalau time nak makan ke, apa nanti saya beritahu. Apa kalau nak nak makan pun mesti di dalam lori di belakang tu dua orang mesti standby dengan senjata. Mula berkhidmat dalam ATM sejak 1961, Isnin merupakan pegawai waran kelompok kedua askar dari Semenanjung yang ditukarkan ke Sarawak selepas pembentukan Malaysia pada 1963. Mengimbau kembali sewaktu menghantar pasukan 8 anggota tentera bergerak dari Camp Penrisen ke Biawak Lundu pada tahun 1968, kebimbangan diserang hendap sentiasa bermain di fikiran Pak Isnin. Truk bergerak, kereta bergerak, dia akan beritahu orang di atas. Macam-macam di atas itu macam di Batu 10 ke atau di di Lundu. Dia tengok kalau dia kita jalan terus itu, mana Sirian yang jalan. Dia tahu kalau kita turn to the right, ini ke Lundu lah. Pak Isnin tidak pernah mengambil mudah tugasan yang diberikan kerana ia melibatkan keselamatan negara. Kalau macam di hadapan lori itu, kalau boleh saya akan turnkan kereta tu supaya yang tail board tu, tail yang di belakang menghadap tempat tembakan. Hari Pahlawan kini bukan sekadar bagi mengenang jasa anggota yang gugur kerana mempertahankan negara, tetapi juga para anggota seperti Pak Isnin yang meletakkan nyawa mereka di steering truck sebelum pasukan tempur melepaskan tembakan. Maka peranan dia itu begitu penting. Okay? Kepada anggota infanteri, mereka duduk di belakang truk. Tetapi yang membawa ini, dia pegang 30 orang yang di belakang truk itu, nyawa mereka, kejewa mereka adalah di tangan dia seorang sebagai pemandu kenderaan. Dalam sambutan Hari Pahlawan di Kuching 31 Julai lepas, Datuk Stephen Mundau turut mengenang jasa setiap anggota dan pegawai yang pernah terlibat dalam operasi menghapuskan pengganas komunis sama ada secara langsung atau tidak langsung. Saki-baki pasukan khas, komando dan pelbagai lagi unit yang berkhidmat ketika itu harus dihargai masyarakat kini kerana tiada kemakmuran tanpa penghormatan mereka. Syarikin Bahrain melaporkan untuk Berita KM. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nur Leila. Silakan. Damia, terima kasih. Baiklah, lintas langsung dari Kompleks Islam Putrajaya, kita bersama Khairunisa Abdul Halim. Jadi, teruskan dengan berita, Khairunisa.
Terima kasih Nur Lila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. JAKIM terus komited memperkasa agama Islam melalui pendidikan sebagai teras agenda dakwah. Menurut Timbalan Ketua Pengarah Dasar JAKIM, Hakimah Muhammad Yusof, pengurusan pendidikan merupakan salah satu daripada komitmen tersebut. Antara komitmen itu adalah penganjuran Majlis Ihtifal Sekolah-Sekolah Menengah Agama Malaysia, MISMAM Peringkat Kebangsaan yang berlangsung di Institut Tahfiz Al-Quran Negeri Sembilan. Penganjuran yang memasuki tahun kelima itu disertai 800 pelajar SMA Negeri, SMA Rakyat dan Sekolah Agama Bantuan Kerajaan SABK dari seluruh negara. MISMAM ini telah membolehkan pelajar-pelajar memperoleh 10 markah untuk co-curriculum bagi kemasukan ke universiti awam ataupun institut pengajian tinggi awam, kerana MISMAM adalah merupakan acara yang diiktiraf sebagai acara bertaraf kebangsaan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. 11 acara dipertanding termasuk tilawah dan hafazan Al-Quran, syarahan, khat, nasyid dan kitabatul maqal. Sungguhnya kitabatul maqal ini adalah pertandingan menulis karangan bahasa Arab di dalam masa sejam dan tajuk diberikan pada ketika itu. Okay, pertandingan ini amat menguji minda, namun begitu manfaat daripada pertandingan ini ialah dapat mempertingkatkan lagi kemahiran dalam bahasa Arab. Program yang mendapat kerjasama Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan ini dirasmikan Menteri Besar Aminuddin Harun. Saya harap saya akan pergi lebih jauh lagi. Mungkin mendapat tempat di peringkat antarabangsa, insyaAllah. Antaranya ialah saya bertelaki dengan guru-guru saya, dengan ibu bapa saya. Mungkin dalam seminggu tu ada lebih kurang 2 hari saya akan bertelaki dengan guru saya. Dan saya ucap terima kasih banyak-banyak kepada ibu bapa, pakcik saya terutamanya Ustaz Tirmizi bin Haji Ali dan guru-guru di sekolah. Masyarakat Islam kini berpeluang melihat sendiri proses percetakan dan penghasilan Al-Quran. Proses itu boleh dilihat di Galeri Al-Quran dan Kilang Percetakan Al-Quran di Kompleks Nasrul Quran di Presiden 14, Putrajaya. 3 juta naskah Al-Quran mampu dicetak dalam setahun sejak Nasrul Al-Quran beroperasi sejak tahun lepas. Nasrul Quran dibangunkan di atas tanah seluas 5 ekar dengan kos RM60 juta ringgit. Ia dibuka kepada umum dari 8.30 pagi hingga 6 petang. Keunikan naskah Al-Quran yang dicetak Yayasan Restu ini terletak pada hiasan motif tampak Melayu. Kita ambil masa lebih kurang 2 tahun dan kita jelajah satu Malaysia. Setiap negeri kita pergi dan kita ambil apa yang motif yang berulang paling banyak di negeri itu. Dan diiluminasi penuh, maknanya hiasan sekeliling ayat Al-Quran itu seperti yang di belakang saya ini menggunakan motif-motif daripada Malaysia, maknanya seni tampak Melayu. Sekarang macam ni kita nak gabungkan pula, sebanyak research pun simpulik ni. Sejak 27 tahun lepas, Yayasan Restu menggunakan kepakaran anak-anak Melayu tempatan dalam bidang penyalinan Al-Quran. Al-Quran yang dicetak Nasrul Quran turut diedar ke Kemboja, Nigeria, Singapura dan Kazakhstan dalam bentuk wakaf. Yayasan Restu mendapat kebenaran Kementerian Dalam Negeri mencetak Al-Quran sejak tahun 2000. Masuk dalam layout komputer, semakan akan berlaku lagi sekali. Dan apa nama ni, bila file ke NQ, Nasrul Quran, semakan berlaku lagi sekali sebelum diterap kepada plate. Bila plate ke mesin, mesin jalan dan semakan perlu dibuat lagi sekali. Pendirian Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM menolak perlakuan LGBT namun tidak menafi hak golongan itu mendapat bimbingan dan panduan untuk kembali menjalani kehidupan yang lebih sihat dan sejahtera. Seiring dengan dasar itu, JAKIM berpendapat program rawatan dan pemulihan golongan ini perlu dilaksanakan secara berkala dan berterusan. Kita sentiasa memberi penekanan supaya kita tidak meninggalkan golongan seperti ini, kerana mereka di antara anggota masyarakat kita. Kerana mereka pun dalam hati kecil mereka memang banyak. Mereka nak berubah. Cuma jalan kadang-kadangnya dia bersimpang siur. Seminar Peradaban dan Kecelaruan Gaya Hidup Kontemporari 2018 antara program yang diadakan khusus untuk mereka. Sebab apa yang utamanya bagi saya sebagai seorang yang telah pun berhijrah, sebagai seorang pendakwah bebas, saya amat intim dengan konsep kasih dan sayang. Kerana saya pun berubah dengan orang kata dengan penuh kasih dan sayang, saya juga berubah dengan hati yang luhur dan ikhlas kerana Allah.
Terbaru, seminar itu diadakan di Kuala Terengganu yang dihadiri 300 peserta. Kita juga sentiasa berusaha lah dengan percara sekalipun sama ada di Jabatan Agama kita ataupun mana agensi yang memerlukan bantuan untuk kita berkhidmat nasyat, insyaAllah. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Kompleks Islam Putrajaya. Kembali ke Studio 3 untuk laporan Line N5. Bersama saya Ingin Malaysiaku, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Karunisa. Terima kasih. Baiklah, lintas langsung dari Negeri Jelapang Padi, kita bersama-sama Muhammad Rizal Ismail di Studio Berita RTM di Alustha Kedah. Jadi teruskan, Rizal. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Isu ketidakupayaan Madakop mengeluarkan benih padi mengikut kuota yang diberikan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani adalah tidak tepat. Menjelaskan perkara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Madakop Syakir Jamil berkata pihaknya menerima 16.8%, iaitu 12,100 tan daripada keseluruhan 72,000 tan kuota benih padi yang dikeluarkan kementerian tahun ini. Ia menjadikannya 6,050 tan bagi tempoh semusim, iaitu 6 bulan. Penjelasan itu menolak dakwaan sesetengah pihak bahawa kuota sasaran pengeluaran padi Madakop sehingga Mei lepas adalah 12,000 tan. Ini bermakna dakwaan yang menyatakan pengeluaran 3,000 tan benih padi Madakop sehingga Mei adalah tidak tepat. Angka tersebut berdasarkan jumlah tuntutan insentif yang diluluskan kementerian dan bukannya pencapaian sebenar pengeluaran benih padi syarikat itu. Agreement terkini ini dia merangkumi tahun 2017 hingga 2019. Jadi pada akhir tahun 2019 akan ada proses perundingan dan juga tender dengan semua pengeluar untuk kuota selanjutnya untuk tahun 2020 dan selanjutnya. Jumlah pencapaian sebenar Madakop bagi musim 1-2018 adalah 68%, iaitu melebihi 4,000 tan untuk pengeluaran musim 2-2017. Kedudukan itu juga diakui golongan pesawah yang menyifatkan masalah kuota benih padi tidak timbul kerana pengeluaran Madakop memang cukup setiap kali musim penanaman tiba. Bagaimanapun, pesawah mengharapkan kualiti benih padi diberi perhatian agar tahap ketahanan penyakit seperti karah padi, sambau dan padi angin dapat diatasi. Kuota benih bagi kawasan saya ni alhamdulillah memang cukuplah apa Madakop support tu. Kuota benih ni kira yang telah sudah lepas ni kami order banyak mana pun sampailah kuota benih tu. Kita harap bagi segi pembekal-bekal ni tak kira daripada mana sekalipun Madakop ke atau syarikat-syarikat asing bahkan kita mahu kan bekalkan kepada petani kualiti benih yang cantik lah, yang elok, yang menarik lah kan. Kalau boleh di benih yang orang menghasilkan hasil yang tinggi lah. Berharap macam tu lah. Bagi benih yang bagi berkualiti lah. Kalau tak boleh 90 pun, kita kena 85 pun, ke alhamdulillah lah. Itulah saja harapan. Pengeluaran hasil sehingga 200 kilogram sehari atau setengah tan sebulan. Itu sasaran seorang penanam cendawan tiram putih di Simpang Kuala Alustha. Bekas pegawai bank Sufian Yaakob yakin dengan sasarannya itu kerana cendawan tiram putih mendapat permintaan tinggi dari pengguna setempat selain dari Pulau Pinang dan Ipoh Perak. Bermodalkan RM200,000, Sufian 47 tahun mengusahakan dua ladang cendawannya di Malau Jitra sejak Disember tahun lepas dengan kapasiti 70,000 bongkah benih. Manakala ladang di Kampung Binjai yang dibuka Mei lepas berkapasiti hampir 125,000 bongkah. Akan dapat menghasilkan kalau penuh tu akan setengah tan satu hari. Tapi sekarang baru 69%, so average dalam 200 kilo satu hari. So kita akan masukkan untuk maintainkan 200 kilo satu hari tu, kita masukkan seminggu 6,000 bongkah tanpa failure. Selain cendawan tiram putih, Sufian turut mengusahakan cendawan kukur yang boleh diperolehi dengan harga RM80 sekilogram. Manakala harga ladang cendawan tiram putih adalah RM7 sekilogram. Laporan itu tadi mengakhiri lintas langsung dari Kedah petang ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali ke Angkasa Puri. Silakan.
Waalaikumsalam Rizal, terima kasih. Baiklah saudara, untuk laporan cuaca pula kita ke Jabatan Meteorologi bersama dengan Nur Farha Abdul Halim di sana. Farha, silakan. Baik, terima kasihlah kepada penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua penonton. Sama saya Farha Halim dari Jabatan Meteorologi Malaysia untuk info cuaca pada petang ini. Seperti biasa, kita lihat kepada paparan carta angin semasa untuk Khamis 2 Ogos 2018. Dapat diperhatikan rantau negara kita masih lagi menerima arah tiupan angin yang dominan dari barat daya menuju ke rantau negara dengan kelajuan yang agak sederhana kuat yang boleh melebihi 40 km sejam. Dan melalui tiupan angin barat daya ini dapat memberikan perubahan yang sedikit sebanyak memberi kesan kepada cuaca ke atas negeri-negeri di pantai barat Semenanjung Malaysia pada sebelah pagi, terutamanya yang melibatkan negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Dan seterusnya, dengan tiupan angin yang mencecah sehingga 40 ke 50 km sejam, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran angin kencang dan laut gelora kategori kedua bagi kawasan perairan utara Phuket, kawasan utara Reef North, Palawan dan juga utara Labuan, di mana ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter dan kelajuan angin yang mencapai 60 km sejam. Manakala amaran kategori pertama bagi kawasan perairan selatan Phuket dan juga bahagian utara Kondor, Reef North dan juga Labuan boleh memberikan ketinggian ombak yang mencecah sehingga 3.5 meter dan kelajuan angin mencapai 50 km sejam. Kedua-dua amaran ini berkuat kuasa sehingga Ahad 5 Ogos 2018. Keadaan yang kencang dan laut bergelora ini berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan, perkhidmatan feri, aktiviti nelayan, rekreasi laut dan juga sukan laut. Oleh itu, orang ramai di luar sana diminta berhati-hati di setiap kawasan perairan terbabit. Seterusnya, kita beralih ke paparan imej Gema Radar untuk melihat tinjauan cuaca dengan lebih terperinci untuk petang ini. Alhamdulillah, keadaan cuaca amat baik sekali bagi negeri-negeri di Semenanjung Malaysia terutamanya, kecuali hujan di satu dua tempat yang diramalkan akan mula masuk menjelang malam nanti, iaitu negeri yang melibatkan negeri Perak dan juga negeri Kelantan pada sebelah malam. Manakala di negeri Sabah dan Sarawak untuk petang ini, keadaan cuaca amat baik sekali kecuali ribut petir yang sedang melanda di sekitar perairan Reef North yang dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke malam nanti. Seterusnya, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang malam nanti. Sekian dari saya, Farha Halim. Assalamualaikum. Saudara, laporan cuaca itu tadi mengakhiri Nasional 5 2 Ogos. Dan jangan lupa ikuti Nasional 8 malam ini yang akan menyiarkan laporan susulan isu lambakan peniaga asing di ibu negara yang kami siarkan malam tadi. Saya Nur Leila Mohamad Nur, dengan itu salam sejahtera dan sayangi Malaysia.